di entry, model di entry. Tapak kucing juga. Touch it, bring it, fade. Watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, fade. Touch it, bring it, fade. Watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch it, bring it, fade. Watch it, turn it, leave it, stop. Hello guys. Okay guys, hari ni kita nak unboxing JAM GSHOCK original Original ada dalam 300 pieces. Ada 4 kotak ni, kita nak buka. Okay, jom kita buka dengan first box ni. Okay, rasa macam di forensik lah pula guys. Macam ni tengah potong mayat punya baju seluar orang accident. Mak dekat. Jom. Jom. Come on. Tadi dah balut hitam. Hitam kotak. Tak lagi. Tak lagi. Mampus. Udah. Okay geng, satu kotak ni ada 5 kotak dalam. Kotak sana dulu. Guys, biasanya biasanya satu kotak ni ada 10 pieces. So ada 10, 20, 30, 40. Ini campur ni, ni biasa mak motor dalam ni. Buka durian ni macam buka durian. Guys, DW59BB 59BB adalah tapak kucing. Tapak kucing macam ni rupa dia. Guys, tapak kucing hitam. BB ni biasanya hitam, blackout. Dia full hitam. Tak payah buka lah, sebab dah ada tu kan. Kau tak tengok lah. Okay geng, 10 pieces. Okay guys, let's go kotak kedua. Ni pun 10 pieces juga lah, confirm dalam ni 10 pieces juga. Okay, sama juga 10 pieces. Okey, sama juga tapak kucing DW5900BB. Okey, lepas tu next kita ada DW6900BB. Okey, 69 full hitam. Okay, ada 69BB guys, full hitam. Tak payah cerita lah kot sebab korang mesti kenal kan BB. Okay, dekat sini BB ada 5 pieces je.
fakta tambahan. Yang hot model ni, model mak motor pula, polis Evo. Polis Evo dia punya nombor ni merah. Nombor dalam ni merah. Kalau BB ni pun bagi saya smart juga sebenarnya. Cantik juga. Oh, lupa beritahu kenapa dia hot dan mahal sikit yang polis Evo. Sebab kalau korang tengok polis Evo 1 Zizan pakai polis Evo 1. Okay guys, let's go kotak ketiga. Guys, GBD 100. Okay. Ni model G-Shock yang smart, boleh dikategorikan sebagai smartwatch jugalah. Tapi GBD 101 ni basic ke? GBD 101 ni macam ni. Function dia macam smartwatch lah. Korang boleh set connect dengan phone korang. So noti boleh masuk kat dalam ni. So harga dia around 400 lebih untuk model ni. Tapi geng yang lawa yang ni. Korang boleh tengok gambar sini dekat sikit lah. Okay, baris atas kita ada GBD 102 warna biru. Oh, GBX lah guys, GBX. Yang tadi GBD, ni GBX. Baris kedua dia GBX biru. Okay, beza GBD dengan GBX adalah petak dengan bulat. Okay, yang bulat ni GBD, yang petak ni adalah GBX. Function dia sama, cuma design je lain. Okay, settle kotak ketiga. Okay guys, kotak keempat. Guys, next box. Guys, sama juga. Ni dah 259. Okay, DN3 guys, DN3. Model DN3. Tapak kucing juga, tapi nama panggilan dia tapak kucing pedal pop. Okay guys, satu kotak kita dah settle. Kita pergi kotak kedua. Mana aton bawah ni?